Ya, ketika keluar, satu keluar dulu, dua, tiga, dan seterusnya sampai habis. So, perlumbaan pada malam ini, berumpulkan 42 orang driver. Kena tag. Nanti, Pak Santu. Pak Santu pun kira je lah. Eh, kena kira. Kau letak komando dulu. Kau grid cepat sangat. Kau cuba kau tunggu lagi 5 second nak grid. Kau grid, kereta kau dah hidup. Off lah, off. Off dulu. Boost meter, apa ni? Boost controller set rendah sikit. Kereta ni boost meter pun tak ada. Maklumlah, ada orang tu pakai VTEC turbo eh. Nak rasa macam mana? Oi, keras tu, suspension. Eh, lembut. Eh, lembut ke keras? Comfort dia lembut. Macam kau naik konti lembut dia. Ya, ambil aku naik bump terhege-hege. Benda baru. Masuk sport. Masuk sport akan keras. Masuk R, okey, tu memang track. Oh, dia dynamic suspension eh? Setup eh? Wow, hebat. Ni kalau apa R plus ah? R plus tu yang tracknya kan? The air temp is 21 Celsius. Sepang 220 boleh. Celsius. Tak adalah. Itu kereta lebab sepang. Standard pekat dia tu tak boleh. Follow car number 20 in the right column. Lebih ni main start semua. Oh, siapa main RAM tu? Nak minyak kurang lah tu. Nak ringan. Cash tu 47 Amir Farid. Ha? Cash 39. Apa dulu? Oi. Biar. Nanti kena penalti. Lewat, cecong. Siapa? Cecong. Ah, cecong kena penalti lah. Dia reverse dalam track. You need to close the gap to the guy ahead. Man, kena kejar ni. Oh, double file lah. Cik. Dah kena dah, aduh. Belum start pun. Oh, aku belakang kau Malvin eh. 192. Yalah, aku kena duduk belakang 92. Okay, aku nak kanan. Ilham, dua-dua stint kena relax ke, apa, saving ke, satu stint push, satu save. Weh, asal teruk sangat ni? Relax lah, macam ni apa. Tak, dia sejuk sangat. Mungkin kena tu lah, Jack, mungkin kena fuel save. Sebab sejuk. Okay. Terima kasih. Macam tu lah. Laju je peska. Dua-dua kena save lah eh, Ilham. Haa, sebab isi minyak pun maybe full tank juga. Okay. Dua kali lah. Tapi fuel save sekali je lah. Alamak Mamin, selalu aku draw 20 je kereta. Ini bila draw banyak rasa lain macam lah. Okay, atas Break. Jadi berat. Baca kiri kanan, baca kiri kanan atas tu eh. Kiri. Belum apa-apa dah tiba ni, Pak Harry RT ni. Tak faham-faham lah. Break. Sabar. Ini petuk follow. Jaga jarak. Control your speed. Belajar. Kita jangan, kita kurang bercakap dalam ni. Tak, aku bagi tahu je kat kawan-kawan kita, kat kami. Nanti kan dia ni yang komplain. Betul. Kita tak banyak komplain. Kita komplain benda yang betul kot. Left line. Dia buat break check. Suka break check kau orang ni. Dalam duduk kata jangan buat break check, juga. Tak apa dia nak check kat break dia, aku pun tak tahu. Lepas habis race protest. Mungkin dia panaskan tayar kot. Protes break check. Tadi dah sebut. Dah tertentu bang, kita kat dekat belakang ni bang. Hijau tu dah tentu kat first turn kita. Last corner tu dah tentu green. Apa jadi tak kat situ agaknya. Dekat 494 entah mana pergi, tak tahu lah. 494. Go. Okay, green turn. Go. Oh, tengok dia pergi. Mabin, aku relax yang belakang kau Mabin. Jangan risau. Siapa ada belakang aku? Tak ada, Adi. Ada apa tu? Betang. Wait, SSID. Alright, best. Aku duduk belakang sekali. Yahoo! Clear.
Give me. Oi. Oi, gila. Gila. Tayar sejuk. Gila sejuk tayar. Belakang. Gila. Oh, makan belakang aku, main? Haa. Oh, sorry. Andre, aku terlampau lah Andre. Aku pakai monitor malam ni. Kenapa anda beli monitor? Keluar tu. Iman dah ni. Lampu duduk depan tu kalau ada accident bagi info eh. Okey. Roger. Gilbert. Dari tadi lagi dia buat hal dari awal-awal tu. Sangat dia ni. Ada accident dekat tu. Accident. Jaga. Belakang nak. Adrian is running away. The gap's now 0.3. Oi, padawan. Pipi. Ui. Sial. Kau potong dia, Malvin. Aku tak nak dia belakang aku. Kita check. Ada accident sakit. The leader is just on a 119.3. Bastop. Okay, Roger. Ya lagi Gilbert ni. Oi, stop sini. Ganti ya. Just cut the track. Ah, belakang Gilbert ni. Saya kengek angka kelang kabut sangat lah ni. Dah cakap tak semestinya. Baru-baru ni tu. Ah, kita kau. The leader's just done it on 19.1. Fastest lap of the race. Tak apa, tak apa. Tak ada masalah. Kau, tapi cuba dah. Ayo. Alamak. Aduh. Jom nak mari. Biar Jecong lalu. Biar Jecong lalu bagi dia hantam. Okey. Jecong ni beri awal. So, be cautious. Gilbert bersama. Tak, biar dia pergi bertemu dengan Gilbert lah. Ui, slow down gila lah kau dia. Where dia punya breaking point? Dia slow sangat lah. Cari peluang potong. Kali pada dalam ni ke Kali? Ada. Kali nak potong lagi tau eh. Okay. Azam lah aku kat depan ni. Car left, clear left. Car right. Right side's clear. Okay, stay with him. Aku sangkut belakang padawan aje Luigi ni, tak boleh potong ah.
Gelak laju. Sector 3 is 2.3 off the face. Akan lebat angka bahaya. Baik, cari peluang kotak. Belakang kau ni eh, apa tu? Gecong eh? Gilbert, Gilbert. Belakang Melvin Gilbert kan? Ya, ya. Gecong belakang sekerang. Hold your nerve, just keep it smooth. No mistakes. Ada tembang. Tak ada tengah speed saving tu. Aku kena cari orang kat depan aku ni. Jauh. Depan belakang aku pula. Adulah. We need to refuel 23 minutes into the race. Dia pun tak laju lah. Pasal something wrong. Feel safe lah kot. Aku sangkut belakang Azam ni lah. Kalau dia pakai pekotong pun cantik. Wow. Sorry bro. Ruben ni fuel saving lah buat That lap time was 121.4. Tak boleh ada tu belakang Azam ni aku off pace lah. Yang fikir orang fuel sale kau-kau 1.24 ni, jadi apa ni? Dekat depan 1.21. So memang kena potong juga sama tu so, yang satu memang lah, pasal terlampau slow pace dia. Rugi. Kau nampak, Michael dah, kau dah jauh daripada aku, Michael. Taklah dia tak nak bagi aku potong, tak ada ruang. Malalu bang. Tumpah lalu bang. Stay close, wait for him to make a mistake. Aku pun dah boleh catch up lah. Kaya down now, kaya down now. Careful. Depan tu dia tak bagi pada orang potong tu. The track temperature is rising. It's now 29 Celsius. Thank you.
lagi nak overtake ke? Aku gaduh dengan dorang lah, lantak lah. Jangan bapak yang pangku dah. Berhenti, berhenti. Last lap time was at 22.1. Sorry ya, Bang. Ya, Bang. Seram gila api exit tu. Go, go. Potong pada 1-1 eh, Malvin. Ada lagi satu. Ya, aku takut tak tipu lah lama tadi. Dia kat lower laju tapi ha. That's good consistency. Keep it up. Dia maintain pace dia tu pace dia. Apa lah.
race kan. Yalah. Aku takut kat belakang Ruben ni. Jalan sendiri. The answer, Adrian, ahead is increasing. It's now 0.7. Kelopik kat tengah belakang. Del, minyak kau ada berapa ni, 9 liter. Banyak. Fuel saving, kau berapa? 8. 8, aku dah tinggal 88 dah ni. Aku, fuel consumption aku 2 liter per lap. Lebih kurang. Your lap time was at 123.2. Lebih kurang macam tu lah. Ha. Maintain every lap 2.02, 2.03. Go is the accident, go is the accident. Aduh. Be a chance. Tunggu siapa lu? Dalam pit ni merayang-layang. Dah sempat sendiri ni. Ternyata aku duduk belakang dia. Member dia kat belakang racer. Yeah, car right. Still there. Clear right. Sector 1 is 5.1 off the pace. Sector 2 is 2 tenths off the pace. Sector 3 times thank okay. Thank you, thank you. Lima jai, tak nampak. Tak nampak. Bang Farus, I'm coming. Okay, Roger. Thank you, Eddie. Thank you, Eddie. Go, Chigo. Okay. Okay. Dalam, dalam. Tak apa. Jalan tu. Okay. Aku... Okay, tak apa. Jalan tu. Okay. Dah over ni. Okay, bagi aku. Bagi dalam. To find the gap. That's 5 minutes and fuel left. Okay. Alright. Go. Thank you. Go. Thank you. Okay, masuk balik bang. Kau jangan duduk situ lama-lama. Nanti kau kena berhenti. Yellow flag, caution. Car left. Padawan. Still there. Hold your line. Kuning aku tengok bentuk dia. Hold your line. Clear left. We just had a warning for cutting the track. Sorry, Eddie. Accident. Oh, shit. Kat mana? Stop. You RT lagi. Pendi Eng. Mungkin stick good. Thank you. Aja.
I'm beating. Good idea. Left side. Still there. I am here. He's still there. Clear left. 2 minutes of fuel remaining. This lap, box this lap. That's very neat though. 2 liters remaining. You know, I don't think you have to cut. We're at the halfway point. You're faster, right? You're not going to move away. Is 64 kilometers per hour. Thank you, bro. Aku ada banyak lagi kot tadi. 80 lebih persen. 90%. Now. Oh, keluar thank makan you, Ruben Ang apa? Ruben Wong juga. Oh. Gimi. Okay. Ah, damn it. Sorry mo, aku dah break tadi. Stay behind the white line. Right, fucking yo, man. Oi. Ah, complete. Ah, nanti kenal lah nanti. Pending tang. Sudah jadi. Let. Hopefully you take action, bro. Thanks. Yes, taking action. Oh, okay. Bodoh, bro. Sorry, Eddie. Tadi tak nampak. Ah,
dia kena. Siapa yang cakap tadi tu? Randy up. Ready up. Ready dengan siapa tu? You are team. Thank you Taufik. Thank you Taufik. Farid, Farid. Oh ya ke? Nombor Farid senyap pula. The captain of the Adrian behind is now on the tent. Right side. Sekejap dia mengamuk. Still there. Clear right. Well done, Gamaras. Oh, sedang, sedang, sedang. Salih, baik-baik. Turn mana? Azam. Yellow flag, keep your wits about you, mate. Oh, nice. V18. Baik? Yellow flag. Okay, apa lagi juga. Kucing, cantik lah. Jumpen pad. Weh. Teruk sangat lah, ya. Tunggu lah tu. Tunggu guys. Hui, kereta SSD terbalik. Kacak-kacak. Nanti ke? Kita ada lepak ni. Nanti ke? Aku ke depan ni. Ya Allah, mak. Eh. Weh, banyak lah accident. Nak refuel berapa liter katnya? Penuh je bang. Tapi sekarang yellow flag kan? Kurang 4 liter lah. Kurang 4 liter. Boleh penuh at night lah. Penuh tadi tadi dah refill penuh, lepas tu dah tambah apa-apa. Oi. Baru potong. Tak payah tu. Ya ya. Suruh sikit kecil. Apa masuk? Kau lucky dog. Gitu aku. Kau beri. Okay. Mana Piska? Slow down. Piska belakang aku eh? Lucky dog. Bagi itu apa? Lepit. Aduh, siapa masuk pit? Aku stay pit yang close kan? Jai, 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 kau depan siapa? Aku sekarang ni, aku nak kena kejar. Jangan masuk pit ya. Jangan pernah check. Masa Piska tak keluar-keluar, tak potong kori. Okey, okey, aku dulu tengok relate. Bukan orang yang betul kot. Piska ada dekat sini. Dekat Baru keluar over. Eh, hey, yellow ni dah lama keluar ke? Aku tak perasan. Baru. Cepat tadi tadi. Ha? Kau telangkan orang tadi eh? Aku tak perasan. Aduh, kau potong depan slow banyak. Aduh. Bagi mi accident tadi. Tak. Tadi yang main accident, pusing tu lepas tu ada orang accident dekat kakut banyak tu. Kecap. Run drop kau apa? Eh, hey, aku patut berhenti ke tak ni? Bagi Pespa lalu, Pespa lalu eh? Tak. I'm sorry FCR car tadi. Masa yellow baru keluar. Aku kat belakang. Aku kat perasan terus you slow down. I'm sorry. Banjai, Reza Banjai kena potong saya ni Banjai. Depan itu hang siapa dia Virus? Tak ada siapa, kosong. Okey Taufik, okey note. Kat belakang aku. Hang kena pipa. Pusing balik ikut satu round. Aku asalah, aku kena pass 15 car. Pass 15. Aku tak kena berdekat di pusing lagi kot. Okay, potong kadang. Okay. Jom boleh check. Pit lane open. Behind 404. Saya kena pergi mana? Good pass. Slow tangan ni, memang slow ke? Follow. Baru lepas pit. Apa? Tak akan. Suruh potong 3 biji kereta lah. Kena potong 3 biji kereta lah. 3 km per hour kan. Kalau dia suruh ke belakang 3 biji kereta, kena belakang. 1 left to green. Potong akan beritahu. 15 minutes remaining. 15 minutes to go. Dekat. So 15 car. Okay. Tekan dulu lah. Siapa masuk pit ni? Syamir ke Marvin? Syamir. Aku. Kau tak pit lagi eh? Dah. Aku nak repair jap. Siapa nak repair sekarang lah? Tak rugi. Jadi jalan macam ni. Sebab nanti keluar balik, boleh beratur balik. Bendera yellow tu keluar kat belah kiri. Dia kena keluar depan mata. Ni paper pakai potong ni, 43. Masih Ramadan, okey. Okey lah. Car 25, car.
pasal apa hal dua-dua. Apa ada bobo lah apa tu? Apa you TK ni? You TK lah. 17 siapa? Bisik-bisik aku potong saja, aku potong eh. Ah, potong potong. Aku potong. Siapa 912? Aku belakang belakang Rashid Ramlan lah. Pas 34 kah? Pas 34 kah? Gibbet, give me. Okay, okay. Fredia. Jom Pak Fang, give me. Okay, please. Dua belah. Potong. Oh, okay. Serious Freddy, serious man. Good job. Woi. Apa ni? What? Oh. Oi, siapa terabong pula tu? Oh, Definitely man. Siapa ni? Amir sound siapa? Ikut nombor ke ikut? Bergaduh. Safety dengan tangga Amir terbang tadi. Siapa? Persilah Ang. Oh, Freddy Ang eh. The car in front of Russell. Persilah Ang tadi. Potong. Siapa nak potong dulu cepat. 300 eh. Oh, Freddy Ang was removed from the server eh. Kena remove. Tadi Freddy ni. Freddy langgar Amir. Sebab intentional lah. Dia langgar siapa? Mencarut lagi. Kena retaliate kau kau eh. Amir ke? Farid gaduh dengan Freddy. Okay, behind 420. Okay, jalan depan. Tapi Freddy masa season 1 tak adalah ganas sangat. I mean okay tak, sikit. Aku rasa macam nampak Farid langgar Freddy tadi. Yelah, memang dah langgar mula-mula. Abang Rashid lah, Potong Rashid. Lepas tu dah settle, tak payahlah retaliation. Tak, baru 10 saat lepas ni. Mana Abang Rashid ni? Abang Rashid. Haa, ada depan saya. Abang Rashid, depan Man. 43, potong aku Abang Rashid. Abang Rashid mana? Potong. Mana Pak Tiga eh? Tak, tadi apa tu yang accident tadi saya. Macam Farid kan langgar Freddy. Lepas tu Freddy langgar Farid balik. Oh, dia retaliate lah. Potong. Itu nama dia retaliate bang. Dia balas dendam. Tak payahlah. Abang Rashid, potong Abang Rashid. Tak, yang Farid langgar Freddy kenapa berada dendam? So tak tahulah. Biarlah steward yang buat bang. Yellow flag. Itulah. Biarlah steward yang buat langgar-langgar memang. Kita nampak macam ni steward lagi nampak real kot. Dia nampak dia berdatangkan. Nanti siapa tengok dia dekat bawah saya ada Abang Rashid, Abang Rashid. Tak apa, kejap lagi kita boleh tengok kat Discord replay. Ya, review. Woi, serius minyak. Minyak mesti cukup je ni. Kenyak kau lepas ni. 8 liter lebih. Total 8 liter lebih ya. Ada lebih 8 liter. Itulah. Baik, Nur Azam pun keluar disconnect. Terpapar satu. Isu maya-maya ni. Oh, sabar. Jangan ikut marah-marah. Relax. Mungkin aku tertip Nur Azam tadi. Mesti Nur Azam protes aku. Tak apalah. Kami chill je. Relax je bang. Tak biasa tu. Nur Azam tag orang tu banyak juga. Geng todak relax je bang. Geng todak biasa je. Tak apalah kalau dia protes aku. Aku redha. Aku redha pada ilahi. Kau tengok team manager kita. Ya, mother focus tu kat depan tu. Nampak. Siapa? Michael. Dia depan dua URT ya. Dia kena kapit dengan URT. Ui, siapa break dia tu? Nyanyi lah cu, nyanyi lu. Kita boleh nyanyi dah tu. Kena kapit tu. Kau berdoa ni. Belakang aku ni GT driver ni. Depan aku drifter pula. Belakang depan slide. Get ready. Okay, jangan nak lempu tak ya turn 1. Let's party safely. Allah. Be well. Oh, green flag. Allah. Oh, apa jam ni? Dia dah tunjal Jazrin ni siapa? Aku terbelaga Rashid lah.
Alamak, kereta James blinking. Flag, tak nampak. Blue flag. James Russell blinking. Man. Blue flag. Oh, teruk James blinking. Right side clear. Nampak. Man. Tunggu. Macam mana ni? Teruk kereta James dah berlepas. James Russell, your car blinking. Jai, tak, tu aja kau boleh cakap. Alamak, tolong cakap kan. Aduh. Oi, Kevin, nanti baik tak nak langgar you. Baru keluar kena ada, aduh. Thank you. Eh, Michael, mana pergi tempoh hujan tadi? Tempoh hujan dekat belakang tu. Dia tak tahu? Dia dah terbabas. 2 minit pun kena penalti tu sebab apa? Dah langgar ni. Got out of track limits. Keep in track the lines. Alvin! Ui, bahaya Alvin. Gila kau. Azlan tu. Dia melilau aku tak. Tiba-tiba kat belakang depan aku. Go, bye-bye. Padawan, go. Go. Oi, kau potong-potong kau conek macam tu lah, faham? Aduh. Go dan tego. Lalu. Stay close. Keep the pressure on. Alamak, tu lagi pula. Lagi pada Bidi. Thank you, Bidi. Bidi, aku belah kanan. Tolong. Bidi. Barang. Okay, tak apa. Aku jalan. Aku tapak ke kiri. Russell. Kereta tu rosak. Tadi dia langgar tepi. Go. Ada nak potong dia orang. The stewards have warned us for cutting the track. Keep it between the white lines. 5 minutes remaining. 5 minutes left. Oi, kenapa punya kereta lompat ni? Uyo. Hilang boy. Go.
Berapa banyak lagi? 5. 2 lap lagi lah kan? 3 lap? Kurang lah, 3 lap lagi kot. 3 minit 50 saat. 3 lap? 2. Russell in front is now 0.3. Okay, don't go at turn one. Who let me? Tayar tak ada grip. Ah, sebab sebab push kan? Ha. Yalah. Ni ada lebih push. Ikin kena ambil gear 4, tak boleh ambil gear 5 dah. Bahaya. Santai dulu. Satu lap je. Satu atau dua lap lagi. Wei, jencong terbapa tu dekat belakang. White flag, white flag, white flag. One more lap to go. White flag, white flag, white flag. Okay, ngam, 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 ngam. Belakang aku Dominic. Oh, licin lah. Orang, tahu lah. Jasri, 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 tolong Jasri, Jasri. The next car is Russell. Busy, busy, busy. Flag, huh? Oh, okay, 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 okay. Thank you, thank you. Oh, rapat Zaino mani. Raja, betul Raja. Aku sering sengit. That's 2 minutes left. 2 minutes. Car left. Hold your line. He's still there. Clear left. Find left for fuel. Hammer.